Hey, what's up guys? So semalam kita tutup kedua-dua kilang sambal dan juga dinding niat sebab kita nak raikan ke semua staff kita untuk preparation hari raya nanti. So macam-macam aktiviti kita buat. First malam kita bawa diorang beli baju raya. Yang ni memang wajib setiap tahun. Cumanya staff aku dah makin ramai, nak dekat 100 orang. So penuh satu kedai tu ya. Tapi alhamdulillah diorang sangat happy. And macam biasa semua orang bebas boleh beli baju, tak perlu sedondon. Beli je ikut warna masing-masing suka. Corak tudung semua pun ikut selera masing-masing. Okay, bila dah settle aku bawa diorang pergi mall. Sebab tahun ni kita nak diorang beli barang dapur siap-siap untuk family diorang buat preparation hari raya nanti. Masinlah semua orang kalut nak call isteri, call mak ayah dekat rumah kan, tanya barang apa lagi tak cukup untuk preparation raya ni. And then best lah tengok diorang shopping penuh. Ada beli kecap, minyak masak, beras, ada yang beli ayam nak buat rendang macam-macam. Yang ada anak pun beli siap-siap pamper semua. Yang laki pula ada tak kenal lengkuas yang mana, selamatlah bos diorang yang suka masak. Senang aku nak guide diorang. And then bila dah penuh troli semua, dah boleh proceed bayar. And alhamdulillah semua pun happy and settle lah barang dapur untuk family diorang buat preparation hari raya nanti. Okay, next kita pergi ke kilang pula. And time ni memang benda yang paling diorang nantikan sebab kita nak bagi duit raya dekat semua staff. And masa ni semua dah happy dah, muka dah tersenyum dah. So kita kongsi rezeki dengan diorang. And then dengan harapan duit raya ni boleh bantu diorang untuk buat preparation raya dengan family juga nantilah. Okay, so semua dah happy, dah dapat duit raya masing-masing. And now kita berangkat pergi ke hotel untuk majlis buka puasa pula. Yang ni kalau buffet tak payah cakap, diorang kalau makan memang penuh satu meja, memang selera tinggi semuanya. Tapi tak apa, bagi je diorang enjoy, bagi diorang have fun semalam. And then terima kasih to everyone yang support perniagaan kita semua selama ni. And kami daripada tim Samanyak dan juga Dendingnya ingin mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir batin kepada anda semua.